Malaysia akan membuka pejabat kedutaan Palestin bertempat di Jordan. Inisiatif itu diumumkan Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad bagi membolehkan akses yang lebih mudah untuk tujuan penghantaran bantuan ke negara itu. On our part, Malaysia will open an embassy accredited to Palestine. We know that Israel will not allow Malaysia to open an embassy in the occupied territory. As such, we will open the embassy in Jordan. This would allow us to extend aid to the Palestinians more easily. But Israel will find a way to ensure no aid reaches Palestine. It is clear that what the regime wants every day, it is working on how to choke the life out of Palestine and the Palestinians. And one cruel and inhuman approach is to confiscate more and more Palestinian land until there is no more left. Yet, the international community does nothing. Berucap pada sesi debat umum sidang kemuncak ketua-ketua negara dan kerajaan pergerakan negara-negara berkecuali 6-18 di Baku, Azerbaijan, Tun Dr. Mahathir turut membidas tindak tanduk rejim ganas Israel yang berhasrat memperluas jajahan ke tebing barat yang terang-terangan mencabuli undang-undang antarabangsa. Malaysia juga tegas beliau menentang pengumuman Israel yang menuntut Baitul Maqdis sebagai ibu negaranya. Tun Dr. Mahathir menggesa negara anggota 6 yang berhasrat memindahkan pejabat kedutaan mereka ke Baitul Maqdis menilai semula keputusan mereka.